Dan salam sejahtera, bertemu kembali dalam Semasa 4. Mayat seorang wanita yang dipercayai dihanyutkan sungai ketika memancing semalam ditemui di Sungai Gasi, 10.6 km dari lokasi kejadian. Penemuan mayat tersebut menjadikan setakat ini 3 mangsa telah ditemui dan 2 lagi masih dalam pencarian. Laporannya bersama wartawan Muhan Chinasami di lokasi. Baik, terima kasih rakan penyampai di studio dan untuk pengetahuan anda sebentar tadi, mayat yang ketiga telah pun ditemui iaitu 10.6 km daripada lokasi kejadian ataupun lokasi di mana pemancing ini dihanyutkan dan mangsa ini dan mayat ini dibawa ke Hospital Sungai Buloh untuk pengenalan identiti dan juga untuk proses bedah siasat. Bagi menjelaskan perkara ini, ketika ini saya bersama dengan Ketua Polis Daerah Sungai Buloh, Superintendent S. Homo. Terima kasih Tuan kerana sudi bersama sama kami. Mungkin Tuan boleh menjelaskan berkenaan dengan kes ini. Untuk makluman, pada semalam 19 hari bulan 2, 2018, lebih kurang pukul 6 petang, pihak polis IPD Sungai Buloh telah menerima maklumat daripada orang awam yang menyatakan sekumpulan mangsa telah dihanyutkan ke dalam sungai di Sungai Buloh. Dan pada peringkat awal kita dapati lebih kurang 9 orang mangsa, maklumat awal. Dan hasil siasatan kita dapati mangsa yang sebenarnya telah dihanyutkan adalah 8 orang. Di mana ia melibatkan 6 lelaki dan 2 wanita. 6 lelaki ini termasuk seorang kanak-kanak berusia 14 tahun. Dan saya dapati ke 8-8 mangsa semasa kejadian tengah memancing ikan. Dan arus yang deras dan kepala air yang datang ni telah hanyutkan ke 8-8 mereka. Daripada 8-8 mereka ni, 3 lelaki telah berjaya menyelamatkan diri. So, mangsa yang hilang semalam adalah 5 orang, 2 perempuan dan 3 lelaki. Sejurus selepas terima maklumat, pihak polis bersama dengan bomber, Angkatan Tentera Darat Malaysia, APM, Rela dan juga pasukan bantuan lain termasuk masyarakat di Kampung Paya Jarah Sulu telah pun mengadakan operasi mengesan dan mencari dan mengesan mangsa-mangsa yang hilang. Di mana pada pukul 8.40 malam tadi kita telah menemui mangsa pertama, seorang lelaki yang dikenal pasti sebagai lelaki Indonesia. Seterusnya pada 2 pagi tadi, satu lagi lelaki dan kemudian kita kenal pasti sebagai seorang kanak-kanak yang berusia 14 tahun. Dan sebentar tadi, 12.30 petang hari tadi, mayat ketiga iaitu seorang perempuan telah ditemui. Ketiga-tiga mayat telah pun dibawa ke Hospital Sungai Buloh untuk pengecaman dan juga bedah siasat. Dan ketiga-tiga mangsa telah pun dicam oleh waris dan selepas bedah siasat, mangsa mayat jenazah akan diserahkan kepada keluarga. Dan operasi ini diketuai oleh ataupun dianggotai oleh 95 pegawai dan anggota. Dan saya di sini sebagai Ketua Polis Daerah Sungai Buloh mensyorkan supaya dalam musim hujan ni elakkanlah daripada berada di tebing sungai ataupun di tepi sungai, terutamanya dalam untuk aktiviti memancing. Baik, terima kasih Tuan. Begitulah penjelasan daripada Tuan Esmo. Dan untuk pengetahuan anda, mayat yang pertama yang dikenali sebagai Hashir, 34 tahun, berasal dari Indonesia, telah ditemui pas malam dan seorang lagi dikenali sebagai Jamaluddin Rapabi, 14 tahun, ditemui pada awal pagi tadi. Dan seorang lagi mayat wanita yang baru ditemui iaitu 10.6 km dari lokasi kejadian adalah kemungkinan Jaleha Sashim, 48 tahun ataupun Silawati Zainal. Dan bapa kepada Jamaluddin Rapabi Juma ada 37 tahun masih belum ditemui dan proses SAR akan diteruskan sehingga kesemua mayat ditemui. Sekian sahaja laporan saya, kembali bersama rakan penyampai di studio.